Okay, selamat Hari Raya. Uh, pernah tak awak dapat soalan tahun ni bila nak kahwin? Uh, Belum lagi. Belum lagi. Uh, tapi kalau kat rumah, ahli keluarga memang tak tak pernah tak tanya. Kawan-kawan lah lah. di tempat kerja, kawan-kawan sekolah tu adalah tanya. Saya setiap kali menziarah, orang dah tanya dah. Iekah? Bila nak kahwin, bila nak beli rumah, bila nak macam-macam lah. Cuma tadi bila tengok Usna dengan Indah tu comel sangat, rasa nak ada anak pula. Masalah anak. Pasal lah. kan? <laughs> anak kan. Kalau dia orang dia selawat anak sebab dia orang cuba. Eh ke. dia tak tahu nak bela anak dia ingat senang. <laughs> Okey, itulah di antara soalan-soalan mm -hmm. yang mungkin uh, kita terperangkap ataupun mm. kita uh, berada dalam situasi itu apabila ditanya dengan soalan seperti itu apabila kita menziarah ataupun orang datang menziarahi ke rumah kita. Mm -hmm. Jadi uh, ini untuk kita bercakap lebih lanjut mengenai perkara ini kita datangkan khas seorang pakar dalam bidang komunikasi iaitu mm. uh, Cik Rizal Rashid. untuk sabar dengan kita. Assalamualaikum. Right. Selamat raya Waalaikumsalam, Waalaikumussalam warahmatullahi tuan. Eh saya ambil raya alhamdulillah. Rumah di atas saya mahal tu. Masya-Allah. Terima <laughs> kasih. Terima kasih. Bu Meraya, masya-Allah. You look good by the way. Ah, right. terima kasih Sumatera. Okay. Mm -mm. Tuan Rizal, tadi kita bercakap berkenaan dengan soalan-soalan sensitif mm -mm. Uh, yang ditanya uh, sewaktu uh, kalau orang berkunjung terutamanya pada hari lebaran. Apa sebenarnya uh, antara Sejauh mana soalan-soalan yang perlu boleh kita tanya sewaktu uh, bertandang ke rumah orang ni? Alright, terima mm. kasih uh, Andy Reza, Is mm. dan penonton-penonton mm. di rumah. Uh, by the way, uh, terima kasih dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Bila mm. sebut tentang adab-adab bertandang, mm. kita tidak lari daripada soalan-soalan cepu cemas. Mm. So, menjawab <coughs> kepada soalan Andy Reza tadi, mm. saya nak share kepada penonton-penonton di rumah bahawa bila kita bertandang, mm -hmm. Uh, jangan ataupun elakkan daripada bertanya soalan-soalan dengan akronim SPRM. SPRM, Aa, lah. SPRM uh, bukan, bukan Suluhan Jaya Pencegahan Rasuah rasu. bukan. <laughs> okey, SPRM ni mm -hmm. adalah satu akronim mm -hmm. yang mana S ni adalah untuk social symbol. Mm -hmm. Social symbol contoh macam kereta, mm -hmm. uh, rumah, mm -hmm. property dan seumpamanya lah. So mm -hmm. berapa ramai antara kita yang pernah dengar, eh, you pakai kereta apa eh? Mm -hmm. uh, mungkin soalan tu okey bagi setengah orang tapi ianya tak okey bagi setengah orang uh -huh. setuju uh -huh. jadi kita mengambil pendekatan bahawa jangan sekali-kali tanya soalan-soalan yang berkaitan dengan social symbol uh -huh. right? yang kedua p p p adalah politics uh -huh. okay right bila kita sebut tentang politics uh -huh. orang mempunyai uh, pandangan politics individu tersendiri uh -huh. so bila kita bertandang uh -huh. ke rumah orang bila kita bertandang, nak berkunjungan hari raya ni. Hmm. So, elakkan untuk kita bicara soal politik. Hmm. Right? Sebab, bila kita sebut tentang bertandang ni, sebenarnya objektif untuk kita bertandang adalah untuk merapatkan silaturahim. Setuju? Hmm. So, bila kita tanya-tanya soalan-soalan sosial, simbol, politik, mungkin objektif itu tak ter tercapai. Hmm. Itu yang kedua. Yang ketiga, R. So, R adalah revenue ataupun rank. Revenue mm. adalah kita punya income lah. Yeah, yeah. Uh, is gaji, gaji. dah berapa, berapa ber ya sekarang? Contoh, oh. contoh. Betul lah. Siapa <laughs> bonus? <nak> Siapa <laughs> bonus? Bonus <laughs> berapa bulan eh? Bonus RTM ah lah. contoh, contoh. <laughs> Dan yang kedua adalah rank. Uh, kita punya jawatan. Mm -hmm. Contoh. Ah uh, Andy Reza sekarang uh, grade dah berapa eh? 41, mm -hmm. 42, 48, 50 mm -hmm. Jusa uh, contoh. So elakkan Cuma daripada <laughs> masya-Allah. So elakkan daripada bertanya soalan-soalan tentang revenue mm -hmm. and rank. Dan yang keempat yang last sekali adalah soal marriage yeah. ha, perkahwinan apa-apa sahaja soal perkahwinan okay. daripada status bujang ke dah berkahwin ke sehingga dah ada anak ke mm -hmm. anak lelaki ke perempuan. Ah mm -hmm. eh, sekarang kenapa tak tambah? Mm -hmm. <laughs> Kalau dah ada anak empat perempuan mm -hmm. bila nak tambah lelaki? So, so, bila nak ada anak? Bila nak ada anak? Uh. Ha, so elakkan daripada bertanya-tanya soalan-soalan tentang marriage. Mm. So, dia punya kesimpulan adalah bila kita bertandang kita kena ingat main objektif kita objektif utama kita adalah untuk merapatkan silaturahim mm -hmm. dan antara soalan-soalan yang akan merenggangkan tali silaturahim ini adalah SPRM. SPRM, ah. social symbol mm -hmm. politics, revenue and rank mm -hmm. dan marriage. Tapi kadang-kadang tuan ya, kalau kita lihat yang bertanya soalan itu mm. bukanlah secara sengaja mm. nak tanya mungkin soalan-soalan itu adalah dabur disebabkan bermesra, bermalis mulut, berbahasa basi dan sebagainya. Mm. Jadi mungkin niatnya itu uh, baik tetapi tujuannya itu dan cara menyampaikan itu salah. Alright, terima kasih Uh, ramai orang tanya saya Tuan Rizal Kadang-kadang hmm. Bila kita bertandang Di rumah orang hmm. Saya tak tahu nak cakap apa Ah, hmm. oh, Krik-krik gitu Sampai kan hmm. Bila kita pergi rumah orang oh, Nak cakap apa eh hmm. Dan kita pun buka Kita punya smartphone Kadang-kadang hmm. kita bukan nak Tengok smartphone pun Betul Ataupun lah. mungkin line tu tak ada pun <laughs> Tapi Dah krik-krik kan So Saya nak share Ada dua tips hmm. Macam mana cara kita Untuk memulakan perbualan Supaya soalan-soalan ni Kita tak tanya Soalan-soalan hmm. SPRM tu kita tak tanya hmm. So Uh, tips yang pertama untuk memulakan perbualan supaya hati tuan rumah tidak terkecil hati mm -hmm. ataupun terguris. So uh, tips yang pertama adalah tanya mm -hmm. dan eh, sorry puji dan mm -hmm. tanya soalan. Oh. Alright. Puji apa dia puji? Puji puji apa yang berada di sekeliling dia. Contoh mm -hmm. contoh. Ui saya sukalah ah uh, suit tuan is ni. Mm -hmm. Alright. Itu puji. Mm -hmm. Tuan tempah dekat mana eh? Mm -hmm. Tanya soalan. Mm -hmm. So that is how kita memulakan perbualan. No, Jawapan ni biasa je. <laughs> so, selalunya bila kita sudah ada uh, uh, dengan izin ya, kick off conversation. InsyaAllah hmm. selepas tu kita akan ada conversation ataupun perbualan-perbualan yang lain lagi InsyaAllah hmm. oh, selepas hmm. tu. Dan tips yang kedua, hmm. uh, tadi ta, uh, puji dan uh, puji tanya. dan tanya. Hmm. Yang kedua adalah kita um bincangkan isu semasa hmm. dan tanya soalan. Hmm. Dan isu semasa yang paling selamat ada dua je isu Apa artis ya? <laughs> uh, bukan <laughs> mungkin meta masa satu nanti <laughs> mungkin tak artis tak tu tak <laughs> mungkin dia peminat artis tu mungkin ah, kan okay. nanti dia tapi <laughs> uh, ada dua sahaja uh, isu semasa yang selamat insyaallah setakat ni mm -hmm. yang pertama isu cuaca oh okay. Okay. yang kedua adalah isu masa Okay. Contoh, okay? Kita bangkitkan tentang isu semasa tentang masa. Wu uh -huh. sekarang tak perasan eh masa cepat sangat berlalu. Uh -huh. Contoh, uh -huh. sekarang dah raya. So itu adalah isu masa. Uh -huh. uh, Tuan uh, Is hari itu balik mana eh uh -huh. Nampak tak? Uh -huh. So kita bincangkan tentang isu masa uh -huh. dan kemudian kita tanya soalan. So, that is how cara untuk kita... Uh, Mas, yes. Macam contoh... Cara perbualan kita tadi betul lah dengan ini untuk bermesra. Ah, kita tanya banyak-banyak. Yes. Memanis mulut. Memanis Okey. Uh, kalau ada nak berbual bersama dengan kami, 0322828578 untuk sama dengan Tuan Rizal kita ini hmm. untuk bercakap lebih lanjut tentang apa anda rasa ada-ada yang boleh kita amalkan sewaktu hmm. perayaan. Uh, juga saya nak menyentuh tentang ada beberapa ataupun di laman sosial hmm. ada selebriti yang uh, menaikkan statusnya tentang... Hmm teguran kepada anak-anak buah, teguran kepada ahli keluarga hmm. yang uh, tidak me menunjukkan adab yang baik semasa pulang ke kampung dan sebagainya. Jadi hmm. apa pendapat tuan tentang itu? Alright, terima kasih is uh, bila kita bercakap soal adab, hmm. menurut kamus Dewan adab adalah uh, budi pekerti yang halus, hmm. tingkah laku yang baik dan budi bahasa. Hmm. So saya yakin dan percaya tak ada ibu bapa yang nakkan anak tidak beradab. Hmm. hmm. Cuma Uh, saya nak share dengan Is dan Andy Reza dan kepada semua penonton-penonton di rumah eh ya. mm -hmm. cuma mungkin isunya di sini adalah bagaimana kita nak install adab yeah. itu macam mana kita nak communicate adab itu mm -hmm. kepada anak kita supaya bila mereka bertandang ke rumah opah mm -hmm. ke rumah atuk ke rumah huan ataupun ke rumah mm -hmm. sesiapa sahaja. dia orang ingat insyaallah mm -hmm. so mm -hmm. saya nak share pada hari ini tentang 2P mm -hmm. right macam mana kita nak mm -hmm. communicate dengan anak kita supaya insyaallah insyaallah dia orang bila datang bertandang insyaallah beradab. Mm -hmm. P yang pertama adalah perkataan. Okey. Mm -hmm. P yang pertama adalah perkataan. Berapa ramai antara kita yang selalu menyebut perkataan yang kita tak nak? Mm hmm. Dan saya nak share dengan rakan-rakan uh, ataupun penonton-penonton di rumah ya. Bila kita mm -hmm. bercakap dengan anak kita, kebanyakannya kita kata, "Along, nanti sampai rumah atuk jangan lompat-lompat eh." Mm -hmm. So pemilihan perkataan kita tu mm -hmm. adalah lompat-lompat. Sebenarnya kita nak mm -hmm. dia duduk diam-diam behave tau. Mm -hmm. So, kita sebenarnya menggunakan perkataan yang silap. Mm -hmm. So, apa kata kita ubah kepada perkataan yang kita nak? Mm -hmm. Nanti balik rumah opah, tolong opah tau. Alright. Mm -hmm. Balik rumah opah, behave. Alright? Mm -hmm. Balik rumah opah, kita selalu jangan main WhatsApp. Mm -hmm. Dia akan trigger main WhatsApp. Contoh-contoh yeah. ha, paling mudah, mm -hmm. ha, Andi Reza, mm -hmm. jangan bayangkan Katak warna merah. Jangan bayangkan. Mm -hmm. So kita akan yeah, membayangkan, yeah. kita akan start yeah. lah ya. Sebab yeah. brain kita akan capture kita punya perkataan. Yeah. Itu P yang pertama, perkataan. Yeah. Yang kedua adalah pilihan. Mm -hmm. Berapa ramai antara kita yang mm -hmm. uh, mungkin sebagai seorang parents memberikan mm -hmm. pilihan kepada anak-anak kita. Mm -hmm. Ataupun dalam bahasa Inggerisnya adalah um, Masya Allah, uh, kita punya pilihan lah. Yeah. Right. So mm -hmm. itu it, it, antara perkara-perkara yang uh, kita perlu elak. Uh, untuk anak-anak kita. Uh, itulah ada kadang-kadang ibu-bapa ni juga kalau nak menegur anak-anak tu dia sekadar panggil macam "Is duduk diam." Dia tak depa dengan dengan cara macam tu je. Mak saya tak panggil diam. macam tu. <laughs> <laughs> kalau mak saya dia akan pulas sampai dia duduk diam. Masya-Allah. Uh, ah. Kita ada caller. Eh uh, Cik Rizal, eh uh, Rosnah dari Kedah ya. Hello. Hajar ya. Rosnah Assalamualaikum. Assalamualaikum. Haja kalau ada soalan ataupun pandangan ha, bersama selamat, dengan tuan Rizal. Ha, selamat hari raya. Selamat hari raya hari, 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 hari. Hari. Uh, hari Saya saya cukup tertariklah dengan perbualan ni sebab adab-adab ni banyak dah kita lupakan, eh. Mm -hmm. uh, Terutamanya macam pergi ke rumah orang tu mm -hmm. untuk jamuan. Betul yeah. macam tuan cakap tadi tu mm. contoh kita puji kita nak tunggu orang kita puji bukan kita puji mm. cara main lawak-lawak uh, dia dia kena ikhlas lah mm. contoh kita tanya pasal makanan mm. eh, sedap makanan ni apa salahnya uh, yang perempuan tu minta-minta lah resipi kan mm. <laughs> Ataupun dia tempah dekat mana, yeah. eh, sedapnya ke tempat ni. Ataupun yeah. lain lah, rasa dia tak pernah buat. Contoh lah, yeah. ha, decoration ke dalam rumah. Yeah. Eh, satu idea baru, cakap yeah. ni ha. Jadi sebenarnya kita sebelum kita nak mula tu, sebenarnya kita mulakan doa, doa dulu. Yeah. Doa dalam hati, Allah. supaya yeah. Allah bagi idea. Baik. Uh, sebenarnya itu yang idea yang Allah bagi ya dan ya. untuk anak-anak kecil juga saya setuju sangat ya saya pun masa anak kecil dulu uh, sampai sekarang saya ada cucu saya uh, apa amalkan dengan cucu pula itu kita pesan ya walaupun bukan dekat nak pergi jamuan kena balik kampung ke mana-mana ya. saja dalam perjalanan ya. jangan buas-buas ya dalam kereta nanti ganggu ayah Ya. Ah yeah. hmm. uh, uh, nah. jadi ini nah. mengganggu kenderaan yang berjalan tu bahaya ya. Betul. Uh, jadi kalau kita cakap dengan bahasa yang uh, baku dengan anak-anak kita sebenarnya anak kita pun pandai cakap nanti insya-Allah. Insya-Allah. Insya Insya cubalah tengok kita cakap macam orang dewasa dengan Betul. mereka Betul. ni. Betul. Betul. Baik nah. terima kasih puan. Dia berumur 2 yeah. tahun. Saya pernah amalkan bila saya banyak pergi overseas. Mm. Ya yeah, saya. cerita saya pergi uh, mak nak kena PM mesyarat di sini 2 3 hari. Mm. Alhamdulillah sekali pun dia tak terikun saya. Baik. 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 Terima kasih ah, puan untuk ceramah tadi. Kita terus pada Terima pemanggil kasih. yang kedua. Hello. Assalamualaikum. Cik Syukri dari Seri Kembangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Selamat pagi. Selamat, Selamat raya. raya. Selamat raya semua yang berada di studio. Ya yeah, Cik okay, Syukri, saya silakan. nak tanya soalan a um, Biasanya kalau saya bertandang, contoh di rumah saudari saya, saya akan dengar dulu suara mm -hmm. rumah tu. Biasanya saya akan tanya kejaya dia. Mm -hmm. Saya akan explore, tanya dia apakah kejaya dia. Dan satu lagi, saya lebih mm -hmm. akan tanya pasal lokasi, mungkin kawasan rumah dia. Mm -hmm. Adakah itu satu yang okey? Saya nak minta pendapat daripada tuan. Itu saja. Mm -hmm. Baik, itu saja Cik Syukri. Itu saja. Baik, terima kasih. Mungkin Encik Rizal nak respon sikit tentang soalan dari Encik Shukri. Alright, terima kasih Tuan Shukri dan Andy, Reza dan Isya. Bila kita tadi dengan daripada Tuan Syukri kan, kita sebelum kita bertandang, kita tanya dia punya profession dulu. Adakah okey ataupun tak. Saya nak memberi respon bahawa bila kita bertandang ke rumah orang, ada dua M yang kita perlu amalkan. Yang first kali adalah membanding-banding. Jangan compare. Alright. Yang kedua adalah kita nak masya-Allah tabarakallah Uh, kita nak mengajar-ajar. So mm. as long as mm. se -se selagi kita tidak membanding-bandingkan, mm. uh, kita nak tanya profession dia untuk membanding-bandingkan profession kita. As mm. long as tidak ada niat yang tu, insya-Allah mm. tak ada masalah. Bandingkan mm. anak mm. pun ada juga. Yes, betul. Bandingkan anak, uh, pun anak masalah. sekolah dekat mana eh? Anak mm. sekolah dekat SK biasa je. Mm. Oh, anak saya sekolah dekat sama punya Asrama Penuh, Asram penuh mm. MRSM dan seumpamanya. Mm. So mm. jangan ataupun elakkan daripada 2M, mm. first mm. kali membanding-banding, mm. yang kedua mengajar. Mm -hmm. Macam contoh kita bertandang ke rumah orang kan, mm -hmm. uh, eh sepatutnya you punya keten <laughs> biru lah, kenapa <laughs> you ni eh? So kita uh -huh. bertandang tu mengajar-ajar uh -huh. orang sebab uh -huh. secara uh, psikologinya manusia mm -hmm. tak suka diajar-ajar mm -hmm. dan manusia juga tak tidak suka dibanding-banding. Mm -hmm. In fact kita sendiri pun dengan adik-beradik, mm -hmm. kalau ayah kita start untuk membanding-bandingkan each other, kita rasa tak selesa apatah lagi dengan orang lain. Mm -hmm. Cuma respon daripada Tuan Syukri, as long as kita tidak mempunyai niat untuk membanding-bandingkan, tak ada masalah. Mm -hmm. Alam -alam. Itulah. Mm -mm. Tapi tak. ada juga budaya dalam masyarakat kita, mungkin mm. dalam masyarakat di desa dan sebagainya sudah terbiasa daripada dulu. Mungkin mm. ada di beberapa tempat itu, mm. cara percakapan yang kasar dan mungkin nampak kasar di mata orang luar itu adalah perkara yang kebiasaan. Biasaan. Yang kita orang luar nampak macam kasar, mm. soalan mm. itu macam kasar. Tetapi bagi mereka, Biasa. itu kebiasaan sebab mereka mesra Betul. dan merapatkan hubungan mereka. Macam mana mm. perhatian tuan? Okey, uh, bila kita berhadapan dengan nature mm. sebegitu, mm. contoh mm. ada di, di, di setengah tempat, um, berbual secara kasar, "Eh, engkau dekat mana eh? Hang mm. contoh, mm. contoh." So, itu mungkin nature bagi dia orang. Mm. So, kita ada dua pilihan. Sama ada kita nak follow, mm. ikut based on uh, rentak, rentak dia dia, rentak dia mm. ataupun kita distract. Mm. Mungkin kadang-kadang kan, uh, ada certain-certain kita punya family members, memang soalannya ak ah, lah. eh uh, bila nak kahwin contohnya so satu kita ada dua pilihan first kali kita layan je alright kita ikut je rentak dia ataupun yang kedua kita buat distraction uh -huh. distraction ni maksudnya apa distraction ni kita memberitahu kita memberi message kepada orang yang bertanya ataupun uh -huh. uh, seolah-olah berkomunikasi secara kasar tu bahawa kita tak suka soalan tu uh -huh. macam mana distract contoh Eh, cantiklah uh, kereta ni uh, Puan beli dekat mana eh So, kita buat distraction kepada dia Supaya yeah. dia tak fokus, fokus Untuk soalan-soalan Ataupun perbualan-perbualan Yang kita tidak selesa ah, Itulah, kalau kadang-kadang Bila bercakap tentang soalan kahwin ni Nanti dia jadi perli-memerli Jadi mat lambat untuk bertandang Ke rumah orang berziarah tu Jadi tak elok jadinya Betul. Jadi perli-memerli Jadi menjarakkan lagi hubungan Betul. Tu. Kita ada satu Betul. lagi pemanggil Syaf. Dari Sarawak katanya Assalamualaikum Assalamualaikum, Assalamualaikum. Ya yeah. Ya, Cik. saya Wahid. Si mm -hmm. Wahid, silakan. Silakan Encik Wahid. Ini macam ni kan, mm. apa tu ah, yang saya setuju tu macam yang ajar Rosna kata tadi kan. Mm -hmm. Kalau kita pergi rumah tu, kita nak puji masakan dia, mm -hmm. cantik ah, rumah tu cantik kan. Memang -hmm. puji ikhlas lah. Tapi mm -hmm. macam mana kalau kita kan, kita pergi rumah saudara atau kawan kan. Mm -hmm. Kawan lah kita bertanya uh, selalu ni soalan ni tak pernah lari kan eh? memang dia tanya uh, kemudian dia tanya pekerjaan tapi terlalu, dia memang tanya berapa orang anak mm heeh -hmm. uh, ah lepas tu kan tapi macam kawan saya tu dia dah lama juga kahwin tapi belum ada zuriat kan kadang-kadang mm -hmm. soalan tu sensitif bagi mereka mm -hmm. yang tak ada zuriat kan mm -hmm. belum belum rezeki Tuhan bagi kan mm -hmm. macam mana seboleh uh, salah ke tanya macam tu mm heeh -hmm. baik ah macam tu Baik, terima kasih Encik okay. Wahid. Okay. Kasih. Assalamualaikum, selamat malam untuk Datuk. pun baik pada 2P tadi ya? 2P tadi, betul. So, uh, cadangan saya kepada Encik hmm. Wahid dan kepada semua penonton-penonton di rumah, jangan sekali-kali tanya soal anak. Hmm. Sebab hmm. ini sebenarnya salah satu pengalaman pribadi saya juga dan beberapa rakan-rakan hmm. lain hmm. yang sebab saya mempunyai situasi di mana kami hmm. uh, lambat menimang cahaya mata. Hmm. So, bila kita tanya soalan, memang kadang-kadang kita nak tanya, nak tahu, nak tahu. Hmm. Tapi, cadangan saya ah uh, kalau lah sekiranya um, rakan kita tu tadi hmm. uh, kita ada mungkin kita ada kenalan-kenalan lain kita hmm. boleh tanya hmm. dulu berbanding kita tanya direct sebab saya yakin dan percaya soalan-soalan ni mungkin soalan-soalan biasa hmm. uh, tapi akan mengguris hati mereka so, betul insyaallah okay. kita ada seorang lagi pemanggil ah, tak ada tak ada dah. Okay. Tak ada okey uh, itu kalau kita ceritakan tentang bagaimana untuk kita memanfaatkan masa yang ada bersama dengan rakan taulan dan juga uh, rumah yang kita ziarahi itu dari segi uh, bukan saja percakapan tapi juga tingkah laku. Hmm. Mungkin uh, rumah yang kita ziarahi atau rakan-rakan kita itu uh, sedikit kurang berada berbanding kita hmm. ya. Hmm. Uh, dan kita pula datang dengan segala baju baru, perhiasan, hmm. aksesori hmm. yang mewah-mewah. Jadi tidakkah itu juga boleh secara tidak langsung dari sisi psikologinya boleh menguris sedikit? Risk. Pakaian umum. juga main peranan juga hmm. ya. Uh, pada saya, uh, umumnya Uh, masyarakat Melayu, masyarakat Malaysia bila Hari Raya yang Aidilfitri, hmm. kita tahu kita akan pakai baju-baju yang cantik baju-baju baru. So, sekiranya kita mungkin mengenakan baju-baju yang uh, sangat Juma. cantik Juma. dan Juma. yang Juma. Yang, yang, Juma. yang cantik baju baru hmm. dan kita mungkin berkunjung ke rumah orang yang kurang hmm. berada, pada saya tak ada masalah sebab nature-nya hmm. secara kebiasaannya, lazimnya, hmm. kita sudah menerima bahawa Hari Raya baju baru. baru so insyaAllah tak ada masalah last okay. uh, sebelum kita uh, ke bingkisan selama mana kita perlu ada dekat rumah seseorang untuk ada yang sampai duduk berjam-jam tak reti-reti nak balik macam sampai kan menimbulkan perasaan tuan rumah kadang-kadang tidak selesa dengan tetamu yang bertali arus bertandang kadang-kadang macam mana selama mana yang sesuai waktu bila kita perlu rasa balik alright Andi Reza uh, soalan Jawapannya subjektif, mm -mm. bergantung kepada keselesaan tuan rumah. Mm -mm. Dan bila kita sebut tentang keselesaan tuan rumah, insyaAllah kita mm -mm. sebagai manusia yang mm -mm. normal, kita boleh tahu mm -mm. dia ni ada urusan ke tak. Mm -mm. Right? Dan sekiranya kita nampak, uh, orang ni mungkin dia ada urusan tengok jam ke, so kita <laughs> boleh tahu hin-hin sebegitu. <laughs> ataupun bayangan-bayangan uh, okay. macam tu. So, regardless, 10 minit ke, kalau mm. kita rasa 10 minit, Uh, kita punya tuan rumah dah me, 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 membuat macam tu uh, <laughs> kan macam <Bawa> ni <laughs> so ok kita faham lah ok tapi, nak suruh balik matikan aircon biar panas <laughs> nanti kita balik so itu juga. <laughs> taktik tapi, juga tapi point saya adalah ianya subjektif sekiranya uh. kita sangat selesa dengan orang tu berapa ramai antara kita yang dah lama tak uh. jumpa dengan member ni kan uh. eh relax lah dulu relax lah mm. tapi insya Allah tuan-tuan dan perempuan kita tahu sebenarnya orang mm. uh, tuan rumah ni selesa ataupun mm -hmm. tak insyaallah so ianya subjektif bahasa badan pun penting dan juga Untuk penting ada lah. faham kita kena pelajari juga betul betul sebab, sebab dalam komunikasi dia ada tiga komponen first sekali mm -hmm. words perkataan dan mm -hmm. yang kedua adalah voice modulation dan yang ketiga paling banyak adalah kita punya bahasa badan body language mm -hmm. so kadang-kadang orang tak cakap mm -hmm. tapi orang mm -hmm. mm. ya uh, bagi lah. signal guys gitu kita, kita boleh nampak In insyaallah kita Challah. harap bahasa badan kita tak menggambarkan bahawa kita nak Encik Rizal sekarang. Ah, masya kita nak dia tunggu lagi. Boleh Kita nak lah. kalau boleh panjang lagi cakap ah, tentang Challah. topik ini saja. Tapi Rizal. perkataan penerbit kita mengatakan Encik Rizal okay, kita, kita why not, why, why, not, why not Sampai sini sajalah <laughs> masa yang kita ada.